Okay, ini video kita nak adjust dekat kamera. So kamera IP dia ada macam flickering macam ni, dia ada intermittent punya garis. So kita nak kurangkan, kita nak reducekan dia. So kita first kita pergi, dia ada beberapa method lah. So kita pergi dekat bahagian setting ni. Okay, dekat bahagian setting kita pergi ke bahagian condition kamera. So yang pertama sekali, cara yang pertama kita boleh pergi dekat backlight ni. Okay, dekat backlight ni kita okay, nampak, perhatikan betul-betul dia punya garis. Okay, dia punya intermittent dia. Okay, yang ni kita cuba klik ke bahagian BLC ni. Okay, dekat BLC ni kita enablekan dia. And then kita save. So at least okay, kita nampak dia kurang sikit lah dia punya garis-garis tu berbanding dengan tadi kita offkan dia punya BLC function. Ni yang cara yang pertama lah. Okay, kalau kita masih lagi bila kita dah ni, kita boleh adjust balik. And then yang ni kita default balik. Ini I default balik. And then I save. And then cara kedua kita pergi dekat bahagian exposure. Okay, dekat bahagian exposure ni dia ada anti-flicker dengan mode. So dekat sini untuk yang mode auto, kita boleh tengok lah. So dekat sini kita boleh adjust dia punya gain priority. Okay, dia minimum 0 hingga 100. So kita boleh adjust berdasarkan keadaan. So kalau ni kita pilih gain priority, dia nampak okay, dia makin macam ni. So kita boleh pilih untuk shutter priority. Okay, kalau shutter priority okay, so image tu akan lebih stable. So kita boleh adjust berdasarkan tempat kita tu, tempat yang macam mana. So kita boleh kat sini, kita boleh adjust sendirilah. Okay, kalau macam tempat yang I pakai ni, okay, dia sesuai untuk 1/30 ni. So dia tak nampak garis-garis. Okay, and then bila kita dah set up tu, kita save. Okay, okay, next kita boleh juga adjust dekat bahagian gamma ni. Okay, bergantung kepada keadaan tempat juga. Okay, kita boleh adjust ni lah dia punya gamma dia berapa dia punya ni. Okay, itu saja cara untuk nak kurangkan ada intermittent tu. So kita kena adjust berdasarkan tempat kita, tempat side tu lah. So dia lain side, lain cara kita nak adjust. Okay, lain dia punya ni. So kita boleh ikut berdasarkan tempat kita. So dekat sini dia ada juga okay, 50Hz, 60Hz. Okay, kalau you nak pilih yang 50Hz pun, dia kena ada setup dia juga dekat sini. So kalau ni dia auto, so dekat sini kita boleh manual. Okay, ni kita pilih lah dia punya shutter kita nak pakai 1/50. Okay, so dia dah, kalau ikutkan dia tak ada flickering. Okay, sebabkan I record ni pakai kamera telefon dengan monitor, so dia akan nampak ni lah kesan daripada PC tu. Tapi dekat sini dia tak ada ni, dia tak ada flickering. So kalau kita nak 50Hz, kita boleh manually shutter dengan gain ni kita adjust. Okay, kalau macam ni okay, image tak flickering. Okay, and then kita save. Okay, kita boleh juga pilih kalau kita nak 60Hz. Okay, kalau macam ni dia ada flickering. Kita mode dia by manual, so kita boleh adjust balik bagi dia sesuai dengan keadaan tempat tu. Okay, itu saja. Ini untuk IP punya. Okay, ni video untuk CVI camera. Contoh dia ada flickering lah, dia ada macam intermittent line hitam putih dekat camera. So kita boleh adjust dia dekat OSD mode lah. First kita masuk dulu camera punya ni. Okay, kita masuk camera and then kita pergi kat OSD mode. Kita pergi dekat bahagian PTZ control ni. Okay, dekat PTZ control dan kita tekan Iris Plus. Okay, dekat Iris Plus kita pergi ke bahagian exposure. So dekat bahagian exposure ni, okay, kita just okay, tambah. Okay, dekat sini dia ada exposure mode. Okay, dekat sini kita boleh adjust lah berdasarkan keadaan kawasan tu. Okay, kita boleh test mana satu yang sesuai. So ni kita just klik tambah. Okay, dekat gain max limit ni kita boleh adjust. Kalau by default dia 12, kita boleh adjust lah berapa kesesuaian sampai intermittent tu hilang. So kita boleh adjust. Okay, 12 ke bergantung kepada keadaan. Okay, lepas ni kita boleh okay, lepas tu kita boleh return.
And then kita pergi pula kat exposure lab, dekat bahagian anti flicker ni. Okay, kat anti flicker ni kita boleh adjust juga dia nak okay, 50Hz ke ataupun 60Hz. Okay, kita boleh adjust dia berdasarkan keadaan. Okay, itu saja cara untuk nak kurangkan flickering dekat CVI camera.